kelebihan dan juga kelemahan parabolik SAR ni. So, yang pertama, kelebihan dia adalah bersifat trend following. Maksudnya, dia akan ikut apa trend tersebut. Dia akan ikut apa trend tersebut. Okey, itu kenapa biasanya orang kalau sana tengok cat-cat kan, ramai pakai parabolik SAR adalah sebab dia nak tahu trend saja. Okey, itu. Okey, yang kedua, yang tak bestnya parabolik SAR ni, kelemahan dia adalah mungkin false signal sebab dia hanya menentukan trend so mungkin dia boleh jadi false signal okey uh, so biasanya mengurangkan false signal ni biasanya untuk mengurangkan false signal ini trader akan gabung dengan mungkin beberapa indikator yang lain ha uh, okey uh, so ini kelebihan atau kelemahan parabolic sar. So kelebihan dia bersifat trend following maksudnya selagi uptrend kita akan nampak can, apa titik-titik tu akan duduk di bawah candlestick. Okey, maksudnya dia akan follow trend tu sampai mana Baulah dia akan keluar uh, dot dot untuk bearish pula. Okey, selagi bear, uh, bullish menguasai dot dot tu akan duduk kat bawah dia. Selepas itu bila uh, dah habis saja bullish bearish data akan ada titik-titik ke atas pula. Okey, itu yang kita kena faham. Okey, yang kedua tapi dia kadang-kadang dia akan jadi false signal. Okey, false signal ni maksudnya bullish masih menguasai lagi tetapi Tiba-tiba ada titik kat atas. Okey, macam mana false signal macam ni lah contoh. Kita boleh nampak kat sini adanya false signal. Maksudnya masih lagi uptrend tapi tiba-tiba ada titik tiga. Okey, uh, sebab apa? Itulah kata mungkin false signal dia. So, apa yang trader boleh buat adalah trader gabungkan dengan contoh menggunakan mungkin minggu lepas kita dah ajar moving average, EMA atau hari Isnin hari tu kita ajar stochastic RSI atau Isnin yang lepas kita ajar MACD. Gabungkan untuk orang kata mengukuhkan okay, lagi. betul ke dia nak merubah trend? Okey. Uh, itu yang biasanya trader boleh pakai. Okey. So uh, bukannya semata-mata maksudnya kat sini saya nak uh, fahamkan bukannya semata-mata uh, Oh sorry. Bukannya semata-mata anda gunakan indikator parabolisa ni terus buat keputusan. Tak. Okay. Biasanya anda nak tahu trend. Oh trend ni mungkin trend ni dah nak ke arah bullish. Okay. Itu yang pertama. Okay. Uh, maksudnya trend following. Oh maksudnya trend following ni maksudnya dia ke arah bullish atau nak buat uptrend. Okay. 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 So satu lagi adalah gunakan indikator lain. Kita tengok uh, trend tu betul tak nak berubah trend. Uh, itu gabungan. Okay. Ada soalan. Ada soalan. Bukan soalan lah. Jawapan tu. Helmi Jamil. Kalau adjustment dah jadi 0.0 boleh kurangkan force signal cikgu man. Ha kalau anda guna kan kalau kat sini anda nak tukar saya daripada input ni 0.01 pun boleh. Ah ha, yang tu anda kena adjust lah. Okey. Ha mungkin Helmi Jamil ni dia selalu guna parabolic SAR. So boleh tak ada masalah. Okey. Dah saya biasanya saya tak tak adjust apa-apalah. Saya tengok default je. Okey. Ha tak ada masalah. Anda nak ubah pun tak ada masalah. Okey. Sebab ha, anda dah tahu dah dengan adjustment tu anda akan dapat signal macam mana. Okay. Uh, Mata tu juga kita ajar minggu lepas kan. Movie average. Anda nak pakai movie average berapa pun. 10, 5, 9, 15. 99 tak kisah tapi anda dah tahu dah apa kegunaan dia. So hari ini saya gunakan default tapi anda boleh adjust macam contoh terima kasih kepada Tuan Helmi Jamil sebab apa dia bagi satu input kepada kita kepada trader kalau trader nak cuba untuk kurangkan force signal adalah satunya adjust increment jadi 0.01 untuk kurangkan force signal terbaik okey ah, so kita dapat satu input so yang mana nak guna parabolic SAR mungkin boleh cuba uh, boleh cuba cara yang diberi uh, tahu oleh tuan Helmi Jamil ni. Terima kasih ya. So sama-sama kita ucapkan terima kasih kepada tuan Helmi Jamil. Okey. So yang lain faham tak? Okey, cuba komen. Faham tak perkongsian saya kali ini? Macam mana uh, kalau anda tengok cak kawan-kawan anda ke trader-trader lain tiba-tiba ada titik apa benda ini kita belajar hari ini iaitu parabolik SAR okey So, saya dah cerita tadi, indikator uh, parabolik SAR ni apa. Okay, saya dah cerita ya, satu teknikal indikator yang kita nak tahu arah harga saham. Kita nak tahu arah harga saham saja. Okay, yang diasahkanlah J. Welles Wilder. Okay, stop and reverse tu maksudnya dia dah berhenti kat situ, dia nak reverse balik. Itu saja, stop and reverse. Okay, dah kita dah belajar apa itu fungsi parabolik SAR. Okay. Fungsi dia adalah untuk tentukan arah trend. Kita kena faham dua bila nak tentukan arah trend ni, dia kita kena ada fahamkan dua iaitu orang kata titik kat bawah apa, titik kat atas apa. Itu dua kita kena faham betul-betul. Titik kat bawah bullish atau nak buat uptrend, titik kat atas bearish atau nak buat downtrend. Okey, momentum kita tengok adalah dari dari, dari segi jarak ini. Okey, semakin Jauh jarak dengan candlestick adalah semakin kuat momentum dia. Semakin dekat semakin kurang atau lemah momentum dia. Dan kita pun faham dia ada kelebihan dan juga kelemahan. Kelebihan dia bersifat trend following maksudnya mudahlah dengan titik tu kita boleh tahu oh ini bearish atau bullish. Okey, ha, memudahkan dalam kajian. Okey sebab tu dia bersifat trend following. Tetapi kelemahan dia dia adalah mungkin false signal. Tapi Four signal ni kita kurangkan dengan apa, kita gabungkan beberapa indikator. Itu salah satu cara. Cara yang kedua adalah seperti kawan sahabat kita. Orang kata uh, ajar tadi tukar increment tu kepada 0.001. Okey, ada dua cara. Okey, uh, okay. okay, faham.